Sebentar tadi telah pun berjalan pengurusan kes melibatkan Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor atas dua pertuduhan menghasut berhubung dengan pelantikan Menteri Besar Selangor dan penubuhan Kerajaan Perpaduan dalam satu ceramah politik di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Hasimi Muhammad, wartawan Esra Awani, apa yang boleh anda kongsikan sehingga pada waktu ini dan apa yang boleh kita jangkakan selepas ini? Baik, terima kasih Fauzi di Bukit Jalil. Seperti mana Fauzi katakan, sementara tadi telah pun berlangsung prosesi pengurusan kes melibatkan Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor dan langsung dari Mahkamah Tinggi Shah Alam, yang mana untuk perkembangan terkini untuk jam ini, Mahkamah Tinggi Shah Alam menangguhkan kes melibatkan Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor yang dakwa menghasut isu pelantikan Menteri Besar Selangor dan penubuhan Kerajaan Paduan dalam satu ceramah politik, yang mana Hakim Datuk Aslam Zainuddin berkata demikian susulan permohonan daripada Timbalan Pendakwa Raya Datuk Masri Muhammad Daud yang maklumkan representasi masih dalam pertimbangan Jabatan Peguam Negara AGC. Sama pihak meminta kes ditangguhkan selama sebulan untuk kedua-dua kes yang dihadapi ataupun kedua-dua pertuduhan yang dihadapi oleh Muhammad Sanusi yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Jeneri. Dan mahkamah kemudiannya menetapkan 25 Oktober ini untuk sebutan semula kes dan Sanusi diwajibkan menghadiri prosiden pada hari tersebut. Dan dalam prosiden yang sama juga, Peguam Awang Armada Jaya Awang Mahmud yang mewakili Sanusi memberitahu mahkamah bahawa anak guamnya sudah menulis warkah untuk memohon ampun daripada Sultan Selangor Sultan Sarifuddin Idris Shah, yang mana kalau boleh saya bacakan antara yang dikatakan dalam hujahan tersebut, maklumkan saya menerima arahan untuk memohon pertuduhan ditarik balik dan pihak kami pembelaan tidak bantah penangguhan kes ini untuk sebulan dan sudah diketahui umum Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor sudah beri keampunan atau kemaafan kepada anak guam kami. Itu yang dihujahkan oleh Peguam Awang Armada Jaya. Dan sementara itu Peguam Pemerhati bagi Istana Selangor Datuk Salahuddin Isaidin mengesahkan kepada Mahkamah Tinggi Shah Alam bahawa pihak istana ada mengeluarkan jawapan bertulis penerimaan permohonan maaf dalam kes ini, iaitu melibatkan Sanusi. Dan kalau kita melihat kepada rentetan semalam, pada Khamis Sultan Selangor menitahkan baginda berkenan menerima permohonan yang dikemukakan oleh Sanusi, yang mana menerima permohonan ampun dan maaf Sanusi sambil menasihatkan beliau agar sentiasa menjaga tutur kata dan tata susila. Dalam surat titah dimaknai di laman Facebook Selangor Royal Office, baginda antara lain menegaskan permohonan maaf Sanusi diterima atas nama ukhuwah sesama Islam serta bangsa Melayu. Dan juga untuk kita melihat kepada kes ini, pada 18 Julai 2023, Sanusi mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Selayang atas dua pertuduhan berkenaan dan kes itu dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Shah Alam di sini. Dan kita juga sempat bertanyakan kepada Peguam Wakil Sanusi tadi melihat kepada titah yang dikeluarkan oleh Sultan Selangor, apakah pihak pembelaan yakin bahawa kes yang dihadapi oleh Menteri Besar Kedah itu akan digugurkan. Apa yang dikatakan oleh Peguam Awang Armada Jaya, saya boleh bacakan sedikit. Alhamdulillah, Duli Yang Maha Mulia telah menitahkan dan kita boleh memahami sendiri kandungan titah Sultan Selangor. Jadi untuk 25 Oktober ini kita akan melihat sebutan semula kes ini untuk melihat sama ada representasi telah diterima jawapan daripada Jabatan Peguam Negara untuk menggugurkan ataupun sebaliknya kedua-dua pertuduhan yang dihadapi Menteri Besar Kedah. Dan juga kita melihat, kalau lihat kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Muhammad Sanusi juga sebentar saja tadi, maklumkan antara saya dapat petik ialah sebab kita juga sempat menanyakan kepada Menteri Besar Kedah itu reaksi susulan daripada titah Sultan Selangor yang menitahkan supaya Muhammad Sanusi menjaga tutur kata, dan ini kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Besar Kedah itu antaranya
Saya berazam akan mematuhi titah nasihat Tuanku Sultan Selangor untuk saya lebih berhati-hati serta menjaga tutur kata khususnya ketika berada di negeri Selangor Darul Ehsan. Dan semua ini kita akan bawakan di astroawan.com. Untuk jam ini saya kira setakat ini dulu, Fauzi.